Okay, Assalamualaikum. Welcome back to my channel Achatha. Okay, untuk trip ni kami nak ke Perlis. Aku nak ke Perlis, tapi bukan nak tengok tempat tak tarik. Tapi kali ni kami nak ziarah rakan-rakan kami yang ada di Kedah dan Perlis. Jadi kita akan ride dengan motor ni. Motor aku ni kawan-kawan aku. Kita akan tunggu lebih kurang lagi 19 biji motor yang daripada pulau. So kami ni tunggu kat seberang lah. Ni kami tunggu kat area seperti ya. Okey, aku dah sampai area Gurun. Nak ke perjalanan ke Perlis. Tapi sebelum tu kita akan singgah Penang dulu lah, tengok ziarah kawan kita dulu. Ni tim aku lah. Ni kurang 20 biji motor. Lepak weh. Tak makan pagi. Jadi apa? Kita tengok macam mana lagi. Kita akan teruskan perjalanan ke Penang. Alright. Kelab. Okay, kita dah sampai rumah Pangah kat Pendang. Okay. Salam sekali lagi, salam sekali lagi. Ni Pangah. Kaya sampai kami dah sampai. Okay, kita dah sampai rumah kedua, rumah Aiman. Okay ya? Tadi jauh pasal ni, 3 meter. Ni jauh. Assalamualaikum. Okay. Ya. Assalamualaikum. Man. Tadi kami masuk apa? Sampai lecah. Ya, rumah apa? Aku apa? Main dengan sombong. Oh. Ni. Dia okey. Mana? Hah? Hotel semua ni. Yang ni semua baru buat. Ini mantan pengarah LKIM Pinang. Poin yang naik. Yang paling lama. Yang paling lama 10 tahun. Tak naik. Dia tahun 9 dia masuk 95 ada dah. 92 sampai 2001. 92 sampai 2001. Yang ni nama kena dengar. Okay, sampai ke rumah ketiga, rumah Cik Zamil. Kita tinggal lagi 2 rumah lagi dekat Perlis. So sekarang kita dekat dari Simpang Bola. Kita akan ke Perlis lagi. Assalamualaikum. Mak, ni depan.
Orang tak pi lah. Bawa kita orang, betul kita orang. Ha? Itu masa tadi mak kita mau tanya baru. Sampai. Okey, alhamdulillah kita dah sampai Kuala Perlis. Ni kita nak kena laksa. Kat China. Kuala Perlis. Geng-geng aku lah. Kan macam mana laksa ah? Okey. Dapat semua dah laksa. Laksa aku. Okey, kita sampai ke rumah yang terakhir dekat Perlis. Tadi kita kena laksa cendol. Jadi kita sampai rumah terakhir sebelum kita berangkat balik ke Pinang. Ini rumah mantan Timbalan Pengarah LKIM Negeri Pulau Pinang dulu. Cik Ismail. Tu. Ismail. Bos. Ya. Rumah kita ni. Ha? Ada. Rosli. Orang tadi dah. Dia dah. Dia tadi ni. Okay tu lah, okay. Kita nak tengok motor antik. Ini dia. Mari kita masuk tengok. Ni sekitar rumah kawasan rumah Cik Mai ni, harum manis. Kok harum manis? Ada 30 biji. Kok harum manis? Nah. Pokok harum manis Bulan 2 boleh eh? Makan tengok. Ni harum manis.